limpahan kurnia diberikan keizinan kita pada petang ini bersama-sama dalam seminar Fik Belia pada sesi yang petang ini. Seterusnya mari kita perbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, kaum kerabat baginda, para sahabat, para tabi'in, tabi'in, para salafus soleh, dan seterusnya pengikut jalan langkah baginda SAW. Baik, untuk petang ini, alhamdulillah kita bersama dengan saya kira kita punya figura anak muda di Sabah yang sekarang saya lihat giat beraktif dengan keusahawanan dan sebagainya, dan selaras dengan tajuk kita pada petang ini, yaitu belia dan keusahawanan. Jadi santai saja petang ini, insyaAllah kita akan bersama dengan saudara Hisham Lois. Saya tidak perlu terlalu banyak berbicara, jadi mungkin saudara Hisham boleh memperkenalkan sedikit sebanyak tentang diri saudara Hisham, dan sekaligus boleh cerita tentang kegiatan yang setakat ini dilakukan lah, terutama yang kita sebagai anak muda ni kan. Jadi tanpa membuang masa, saya mempersilakan saudara Hisham Lois. Silakan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sebenarnya yang paling utama sebenarnya saya sangat suka majlis ni sebab pertama kali saya tidak perlu bercakap Semenanjung. Saya boleh cakap Sabah di sini. Jadi alhamdulillah. Jadi susah bah kalau kadang-kadang kita cakap Semenanjung kan tersasul bah. Kan. Jadi alhamdulillah pertama sekali terima kasih kepada penganjur yang terutama kali Ustaz Sufan yang mengajak saya masuk dalam program ni. Ini bukan kali pertama saya masuk ni. Alhamdulillah, sewaktu saya tak silap saya 4 tahun 5 tahun lepas, Ustaz Sufan ajak juga saya di seminar Fik Belia ni lah. Jadi alhamdulillah ini kali kedua saya join. Jadi terima kasih kepada penganjur yang jemput saya lah. Jadi terus kepada persoalan tadi, serba sedikit tentang saya kan. Lebih kurang kan, betul kan? Okey. Saya ni sekarang saya berumur sudah 31 tahun, sudah kahwin, ada 2 orang anak, alhamdulillah. Jadi saya selepas saya masuk Darul Quran, saya pertama sekali saya masuk Darul Quran 2008 2009 saya masuk Darul Quran. Saya ambil Persijilan Al-Quran, Persijilan Tahfiz Al-Quran, kemudian saya masuk UIA. Saya masuk UIA dalam bidang pemakanan sebenarnya. Saya dalam bidang pemakanan. Kemudian bila saya keluar tu 2016 saya terus melakukan perniagaan lah. Tapi sebenarnya waktu universiti pun saya sudah start berniaga sedikit. Sikit-sikit lah kan. Tidak terlalu serius. Kemudian lepas keluar tu saya terus masuk dalam bidang perniagaan, dan tahun pertama sampai tahun kedua lebih kurang saya buat perniagaan dalam bidang pemakanan tu lah. Alhamdulillah, waktu dalam perniagaan tu pun saya sempat dijemput juga masuk TV, radio, magazine dan sebagainya lah. Alhamdulillah. Kemudian sampai sekarang saya masih lagi berniaga, tapi saya berniaga saya sekarang berniaga pakaian-pakaian ataupun boleh kita berkata dunia fashion lah, senang cerita. Baju, seluar, beg, kasut dan sebagainya lah saya jual sekarang. So far alhamdulillah saya punya perniagaan ni sudah, kalau masuk tahun ni dalam 7 tahun sudah lah, alhamdulillah. Kemudian sekarang saya memang sudah menetap di Selangor, di Seri Kembangan, sebab saya punya orang rumah pun orang Kelantan dan memang kerja di sini di Putrajaya, jadi lebih lebih senang untuk saya bermasa tautin di sinilah. Jadi
Kemudian itu ialah sekadar untuk introduction insyaAllah. Terima kasih pada Saudara Hisham atas penerangan tadi. Dan memang kalau tengok Saudara Hisham pun, tanpa dia bercakap kita boleh tahu sudah. Dia ni fashion. Dan saya sebelum pun rupa-rupanya Saudara Hisham kita ni model ya. Betul kan? Seperti model, Sabtu tengok. Saya pernah juga jadi modeling untuk baju beberapa brand, termasuklah Sarkastik. Sarkastik kalau tahu, yang geng Saiful Nang ni. Dulu saya pernah juga menjadi dia orang punya model lah dulu, tapi sekejap saja. Memang layak lah jadi model kan. Yalah. Dan jemput di Astro ya, Al-Hijrah dan sebagainya, banyak dengan pemakanan. Dan yang kita bangga sebenarnya orang Sabah lah. Kita di Sabah sebenarnya kalau orang masuk TV semangat terus orang kampung kalau ada dia punya keluarga masuk TV dan sebagainya kan. Jadi mungkin kita punya Saudara Hisham ni kan, kalau kita tengok yang sekarang terutamanya macam kita dalam keadaan COVID apa semua ni, yang paling terjejas ialah memang ramai yang sudah semestinya lah yang terjejas semua, tidak kira usia dan sebagainya. Cuma kita dalam perkumpulan sebagai belia terutamanya ni, lebih-lebih yang lepasan universiti, graduan, untuk mendapatkan pekerjaan itu memang susah. Jadi banyak saranan daripada pakar-pakar kita ekonomi dan sebagainya untuk mulakan perniagaan. Cuma memang ada ramai yang mulakan perniagaan, cuma itulah tanpa panduan mungkin kan. Las-las mau minjam dan bankrupt pada usia yang muda. Jadi mungkin Saudara Hisham boleh berkongsi dengan kami semua untuk sebagai kita kan belia. Baik. Jadi berkenaan dengan soalan tadi tu, maksudnya COVID datang kan, bila COVID Allah uji kita dengan COVID. Jadi semua orang pun terkesan, termasuklah saya sendiri. Kemudian terutama lagi untuk orang-orang yang belia-belia kan, yang mungkin baru masih study lagi ataupun yang baru lepasan universiti, kemudian tidak dapat bekerja sebab even kilang-kilang dan perniagaan-perniagaan yang lain di luar sana pun mula sudah mengurangkan pekerja diorang kan. Jadi memang situasi ini agak mencabarlah untuk kita semua. Jadi untuk saranan saya, sebenarnya masalah ni dia tidak terlalu besar sebenarnya untuk zaman kita sekarang. Kalau zaman mak bapak kita, kita punya datuk, saya rasa itu memang lebih mencabar lagi bagi dia orang sebab dia orang tiada teknologi. Tiada teknologi dan internet. Sekarang kita sudah zaman internet. Sebenarnya semua orang pun boleh berniaga. Cumanya itulah kita sebenarnya sekarang alat tu ada. Untuk berniaga ni semua orang ada alat tu. Cuma sekarang ni maksudnya dia mau cari satu mentor yang betul ataupun jalan yang betul macam mana dia menggunakan alat ni dengan betul. Jadi bagi saranan saya lah untuk macam mereka yang terkesan dan terutama sekali belia-belia lah kan. Sebenarnya pertama sekali jangan macam terlampau terlampau semangat mau berniaga juga. Sebab berniaga ni dia ada untung rugi. Dan kebanyakan perniagaan memerlukan modal kan, kebanyakan perniagaan lah memerlukan modal, tapi tidak semua. Itu sebabnya saya bagi tahu sekarang ni memang perniagaan ni sendiri, saya tidak pasti kalau di Sabah, tapi kalau di Semenanjung ni memang sangat ramai sangat sekarang bisnes-bisnes yang baru kan. Diorang ni semua muncul macam orang kata macam cendawan selepas hujan. Jadi jangan terlalu semangat mau berniaga tanpa kosong. Maksudnya saya ada duit. Contohlah kalau kita mungkin keluarga kita boleh bagi kita duit ataupun kita sendiri ada duit. Jangan terus okeylah aku mau ceburilah terus ini bidang. Jangan begitu ya. Jadi bagi saya pertama sekali paling penting study dulu bisnes tu. Bisnes yang kita mau libatkan diri ni study betul-betul macam mana. Maksudnya kita study dulu pertama sekali siapa kita punya orang kata kita punya sudah ramai ke orang buat bisnes ni. Apa cabaran dalam bisnes ni? Kalau kita buat biasanya, kalau kita pun pergi jumpa dengan orang-orang yang
berbisnes yang sama yang kita mau tu, kita minta pendapat dia macam mana sebenarnya saya mau buat ni. Jangan malu. Satu lagi mungkin kekurangan belia-belia kita ramai yang memang malu. Malu dan mungkin sedikit malas lah. Itu pun ada juga tu penyakit malas itu sebenarnya. Dia malas mau bertanya, dia malu untuk bertanya, dia malas untuk pergi berjumpa dengan bisnes-bisnes di luar yang sudah lama buat bisnes kan. Sebenarnya saya lah dalam bidang bisnes yang bila enggak jualan terlampau lama kan, 7 tahun lah begitu. Saya tengok sebenarnya memang ramai bisnesmen di luar, dia orang ni tidak pandai bercakap tau. Maksudnya dia orang banyak senyap-senyap saja begitu. Jadi tapi bila kita tanya dia orang, bila kita start approach dia orang, kan kita tanya dia orang, bang macam mana ni abang dulu macam mana abang start begini. Dia orang sebenarnya sangat ramah dan sangat tidak lokek untuk orang kata apa sharing dengan kita apa tentang ilmu dia orang, tentang pengalaman dia orang. Sebenarnya tidak. Jadi saya rasa belia ni paling utama, belia-belia kita lah kan. Pertama sekali jangan malu untuk bertanya. Bertanya dengan siapa-siapa yang ni. Kita mesti, bagi saya bila kita ada masalah dengan COVID ni semua kita pun akan terus ada macam kemahuan, aku tidak boleh ni terus begini. Dan aku mesti juga keluar pergi cari nafkah, cari rezeki untuk buatlah sesuatu kan. Tapi kadang-kadang sebab kita malu untuk bertanya, malu untuk pergi approach orang-orang yang berpengalaman, jadi kita pun situ syalah. Kita pun melangut syalah, tengok syalah orang ni buat kerja, tapi kita tidak pergi. Begitulah, itu pendapat saya, insyaAllah. Ya, memang betul lah sekarang ni kan. Cuma mungkin kita boleh tengok macam dari segi usahawan kan. Mungkin orang ada minat, pasal minat ni. Ya, dah semestinya. Betul kan? Betul. Bila pasal minat ni, ini pun saya sangat orang kata berimanlah dengan minat ni. Sebab bila sesuatu bisnes yang kita mau lakukan, yang memang kita rasa macam kita mau buat betul-betul, memang dia perlukan minat. Sebab dalam berbisnes ni, dia antara modal kita adalah kita punya masa dan tenaga. Bila kita tiada minat, biasanya kita akan ada satu masa kita malaslah mau buat, penat pula aku begitu. Sebab kita tiada minat. Bila kita ada minat, insya-Allah kita akan sentiasa bersemangat. Walaupun macam kadang-kadang bila ada minat ni, walaupun macam contohlah tiada orang beli ke ataupun macam kurang orang beli, sales kita kurang apa semua, tapi sebab kita punya minat, kita berusaha lagi, kita akan usaha lagi. Sebab kita sudah minat, kita tahu selok-beloknya sedikit lah kalau untuk orang-orang yang baru-baru mau belajar bisnes ni kan. Jadi bagi saya memang paling penting untuk minat, tapi minat juga boleh dibentuk. Jadi it doesn't necessarily maksudnya macam semua kita perlu minat. Kita perlu minat dulu baru kita perlu buat. Tidak semestinya. Ada juga orang yang macam di luar sana, contoh lelaki, contohlah yang dia berniaga, ada yang berniaga tudung, lelaki berniaga tudung, lepas itu berniaga kosmetik kan. Mungkin saya cukup yakinlah pertama-pertama tu memang dia orang tidak minat pun sebenarnya. Dia tidak minat pun, tapi bila dia cuba tengok boleh pula ni berjalan ni bisnes ni. Okey pula bisnes ni. Di situ dia timbul minatnya. Jadi berkenaan dengan minat, memang pertama memang seeloknya kita ada minat terhadap bisnes yang kita membuat. Tapi kedua jangan lupa minat ni juga boleh dipupuk, boleh dibentuk, boleh dipupuk. Jadi kalau kita memang kadang-kadang kita ada terhad kita punya opportunity macam dari sekeliling kita. Kadang-kadang mungkin dari sudut modal kita ataupun daripada pengetahuan kita ataupun daripada sipu-sipu kita, mentor-mentor kita yang mungkin jauh-jauh. Tiada macam kita punya peluang berdekat-dekat. Jadi kita ambil dulu yang paling dekat. Apa bisnes yang kita rasa kita boleh, kita try dulu. Satu lagi saya ni sebenarnya saya paling beriman dengan sebenarnya bisnes dia perlukan masa. Dia perlukan masa. Jadi yang paling penting start dulu. Semua businessman akan confirm langgar tiang ni, langgar dinding ni, yang confirm ya. Tapi sebab tu dia perlukan masa untuk matang, perlukan masa untuk tahu selok-belok yang sebenar. Jadi yang paling penting start dulu. Apa pun start dulu, insyaAllah. Okey, terima kasih kepada Saudara Hisham. Jadi memang sangat kita nampak macam Saudara Hisham sebut tadi kan, bagaimana berbisnes. Mungkin kita ada yang di sini kan, macam yang kita mau angkat sebenarnya pada tema kali ini, belia kan. Dan
kena dengan tema juga, tema norma baru nih untuk kita angkat belia mungkin dari bisnis dan sebagainya. Jadi kita bawakan. Jadi sekiranya kalau ada yang hadirin di sini ingin menyoal, boleh terus Ya, soal. Kita santai sih tentang ini. Jadi ya, sementara itu mungkin saya mau bertanya juga dengan saudara Isyam, macam yang disebut tadi. Apa nih kalau kita berbisnis apa sesuai dengan seseorang itulah. Macam ya, saudara Isyam tadi kok semboy dan sebagainya. Mungkin kita boleh sebut sesuai dengan fashion. Macam baju pun saya tengok macam buaya tu. Tu tak tahu apa ini. Laku steak kah? Jadi mungkin kalau lah macam yang tadi kita sebutkan yang macam perbezaan dari segi pribadinya. Macam mana kita boleh bentuk ya? Macam saya pun ada kawan sebenarnya menjual lelaki ya yang saya tengok dia ni sangat tidak sesuai menjual apa ni kosmetik ni, tapi tiba-tiba ya, jual kosmetik dan saya sangat terkejut lah melihat dia begitu. Jadi mungkin macam mana kita boleh mengubah tu macam untuk apa ni menyesuaikan diri kita dengan ya, keadaan yang kita perlu buat tu. ya. Seperti yang saya cakap tadi kan, tengok dulu keliling kita. Mana sebab dia masalah ni sekarang ada. Jadi solusinya pun kita perlukan sekarang. Solusinya pun kita perlukan sekarang. Jadi kita kena bertindak pada maksudnya pada tindakan ataupun solusi yang ada sekarang yang paling dekat dengan kita. Contohnya macam yang paling dekat dengan kita ni, contohlah kita ada kawan kita yang berniaga katalah kereta sewa ke, atau apa lagi, berniaga bandel ke kan. Bandel ni memang sangat sinonim lah sebenarnya dengan belia-belia Sabah ni. Saya cukup yakin. Saya sendiri pun sebenarnya dulu memang saya rasa dalam 10 tahun lepas begitulah saya memang ada jugalah jual-jual bandel sikit kan. Jadi bagi saya fokus pada apa yang dekat dengan kita dulu. Contoh ada kawan kita yang ada produk kan. Kita cuba untuk jual, jadi ejen dia, jual. Itu bagi saya yang paling penting sebenarnya sekarang start dulu. Bisnes ni macam saya cakap tadi, bisnes ni dia start dulu. Kemudian confirm akan ada macam kesilapan sana, ini tak jadi, ini tidak jadi, itu buat ini tidak jadi. Tapi kita tidak tahu mana satu yang akan jadi. That's why kita kena bertindak sekarang. Itu dulu. Bertindak start dulu sekarang. Cari dulu yang mana yang terdekat, apa produk yang terdekat ataupun apa perniagaan yang betul-betul dekat dengan kita terus start. Kita start dulu dengan itu, insya-Allah. Mungkin ya yang misalnya di kita punya apa nih sahabat kita bertanya di chat nih, Ya. ramai kata kalau nak mula bisnes tak perlu mula dengan sendiri tapi mula jual produk orang. Seperti disebut tadi lah kan. Ya. Jadi berkenaan bisnes ni sebenarnya dia sebenarnya sangat subjektif bisnes ni. Macam saya sendirilah. Saya sendiri kan, saya punya niat utama dalam berbisnes. Dan tapi memang bisnes dia punya orang kata apa yang perkara yang kita outcome yang kita paling mahu dalam bisnes ni adalah sales dan income, betul tak? Jadi ini yang paling utama. Jadi itu kadang-kadang kita akan ketepikan dulu kita punya minat, ketepikan dulu orang kata yang orang kata apa benda-benda lain tu lah, kebutuhan kita ke ataupun ini aku tidak minat betul lah ini barang. Tak, itu tepi dulu. Pertama sekali kita mau selesaikan masalah kita ni ialah masalah kewangan kita lah, mostly daripada kita. Jadi tapi bila kita, sebab tu saya cakap kita start saja. Macam tadi kan yang soalan tu apa dia kata tidak perlu jual produk sendiri, jual produk lain pun betul. Tapi itu tidak bermakna orang yang mau start produknya sendiri itu salah. Begitu. Dia bergantung kepada kedudukan kata apa condition kita sendiri. Ada orang dia memang ada duit. Maksudnya dia memang ada duit, dia memang macam dia boleh memilih apapun perniagaan yang dia mau. Dia tidak ada macam maksudnya kalau rugi pun dia masih ada duit lagi. Contoh, ada pula orang yang memang tiada duit, modal pun tiada, apa semua tiada. Jadi dia tiada option untuk pergi belajar dulu ke, pergi belajar pun tiada duit. Macam mana? Jadi dia pun start dengan jual dulu produk orang lain ataupun ikut-ikut dulu kawan-kawan yang berniaga ke, macam itulah. Jadi dia sangat subjektif, insya-Allah. Okey. Jadi masih apa nanti kita akan jawab soalan ini. Cuma saya mau tanya dulu lah mungkin kan. Mungkin soalan ini lebih agak kita sebut teoretikal lah kan, teoretikal tidak lagi.
macam kita sebutkan sekarang bisnis, Nabi pun sebut dalam bisnis nih sunnah dia punya dapatan tuh tinggi kan, lebih tinggi dan banyak lah. Jadi mungkin Saudara Isyam boleh bagi sedikit lah mungkin bisnis di sunnah dan sebagainya untuk motivasi kepada kita semua kan anak muda. Saya pun sebenarnya belum tidak pernah bisnis yang mungkin boleh lah kan. Betul. Jadi berkenaan ini kan orang banyak cakap kan macam bisnes ni dia untung tinggi, dan memang kalau kita tengok kan owner bisnes apa semua, kita nampak wah hebatlah kau ada bisnes apa semua, kau mesti kaya. Sebenarnya tidak begitu, kenyataannya tidak begitu. Sebenarnya contoh kita nampak owner bisnes yang mungkin yang sudah berjaya, sebenarnya mungkin dia orang sudah melalui 10, 20 tahun, 30 tahun kerugian contoh, ataupun ada 1 tahun tu dia ada kawan-kawan saya sendiri yang memang jutawan apa semua, ada siap memang yang sudah pernah pun bankrupt pun sebenarnya, tapi dia naik balik. Jadi sebenarnya bila kita tengok bab bisnes ni dia tidak ada menjanjikan apa-apa. Contoh macam dalam hadis yang terkenal kan, ada ramai orang cakap ni pasal 9-10 rezeki, 9 daripada 10 rezeki itu daripada bisnes. Sebenarnya itu bila saya baru tengok di laman web Mufti Wilayah Persekutuan ni, sebenarnya hadis tu dikatakan dia dhaif lah, dia lemah hadis tu. Jadi sebenarnya itulah bagi saya, jangan juga kita sampai merendahkan orang-orang yang tidak berbisnes. Contohnya orang-orang yang bekerja di bawah ni, tidak semestinya orang kata dia orang tu macam tidak berjaya lah, orang cakap tidak. Tapi bukan bermakna juga dia orang tidak boleh melibatkan di dalam bisnes. Jadi orang kata baguslah untuk orang yang bekerja ni, sebab dia orang sudah ada maksudnya satu income yang sudah dia orang sudah macam confirm insya-Allah dapat setiap bulan. Jadi dia orang boleh slow pergi, orang kata menceburi dalam bisnes slowly, mungkin dengan modal yang kecil dulu, ataupun tiada modal menjadi ejen produk yang lain. Tapi dalam masa sama kalau ada apa-apa berlaku, dia orang masih ada lagi gaji yang tadi bekerja dengan dengan majikan yang lain. Itulah. Yes, betul. Ya, kita ada soalan daripada Saudara Faizal, pelajar UMS nih, Saudara Faizal, juga belajar ekonomi, belajar ekonomi juga. Dia sebut dari sini usia belia sebenarnya permulaan dalam dunia perniagaan. Apa nasihat saudara terhadap belia-belia di sana yang ingin mencari mentor sebagai panduan untuk mereka, dan apakah ciri-ciri mentor yang berotoriti dalam hal-hal perniagaan? Baik. Dalam perniagaan ni ada satu sudut lah yang saya rasa ramai orang terlepas pandang, yakni sudut keberkatan. Dan saya terus terang cakaplah, ada kelemahan dalam ramai businessman di Malaysia ni. Maksudnya orang kata ada yang tidak mementingkan keberkatan. Kadang-kadang bukan dia tak pentingkan, tapi disebabkan kejahilan ataupun macam terlupa kan. Jadi macam keberkatan ni maksud saya dari sudut perkara yang halal dan haram, dan juga perkara yang macam yang tidak digalakkan dalam Islam. Saya bagi contoh marketing tapi menggunakan perempuan yang seksi, contoh menggunakan marketing tapi menggunakan seksi. Apa lagi? Menjual barangan-barangan yang yang tidak sepatutnya. Antaranya saya terus terang cakap antaranya barang-barang yang tidak orang kata tidak diluluskan oleh kerajaan, contohnya kan. Jadi bagi saya, bila saya sendiri bila saya mau orang kata mencari mentor ataupun sifu, saya akan pentingkan perkara ni. Saya mau tengok dulu sifu saya ni orang yang macam mana. Dia dari sudut perniagaan mungkin kita boleh ambil tips-tipsnya apa semua, tapi sebenarnya perniagaan ni adalah sebenarnya satu sudut dalam kehidupan kita. Jadi kehidupan kita ni nanti satu masa nanti kan kita pun akan kita akan berjumpa dengan Allah Subhanahu Taala. Di situ Allah akan tanya kita, macam mana kau berniaga? Semua orang boleh berniaga sebenarnya, ramai boleh berniaga, ramai boleh marketing. Ada yang marketing macam saya cakap tadi, marketing cara yang yang tidak
digalakkan dalam Islam, tidak dibangun dalam Islam hanya menggunakan perempuan yang seksi contohnya kan, dia orang tetap untung, tetap jadi kaya, tetap jadi jutawan. Tapi macam mana dia jumpa di hadapan Allah nanti macam mana? Jadi bagi saya bila mau mencari sifu atau mentor dalam ni, selain daripada dia memang punya ilmu dalam apa kata apa, dalam perniagaan, dia juga kalau boleh kita tengok dia punya, maksudnya kita memilih jugalah orang yang macam mana dia ni. Kadang-kadang kita terikut sebenarnya. So, bila kita mengidolakan seseorang dan seseorang peniaga, termasuklah kehidupannya pun kita idolakan. Kita takut begitulah. Contoh macam tidak solat contohnya, tidak solat, tidak pun mementingkan perkara-perkara yang macam saya cakap tadilah, perempuan seksi contohnya, apa lagi, marketing yang tidak patutlah membawa nama Islam, yang akan memburukkan nama Islam lagi. Jadi bagi saya bila mencari sifu, walaupun dia mungkin tidaklah macam terlalu kaya ke, ataupun tidaklah terlalu hebat di sudut maksudnya ni, tapi dia menekankan aspek itu. Itu yang paling penting, aspek keberkatan itulah, insya-Allah. Ya betul. Kita jarang sekali mendengar kan orang-orang yang bisnis besar tentang keberkatan dan sebagainya ni. Tapi saya tertarik tadi dengan apa ni Saudara Isam apabila mengatakan tentang mungkin kita sebut black marketing kan, yang begitu tuh, yang kadang-kadang sengaja buat fitnah bakat. Ya. Yes. Ya. Black marketing dan sebagainya. Dan mungkin Saudara Isam boleh bagi sedikit mungkin dari segi, kita tahu Saudara Isam ni pun walaupun nampak Saudara Isam ni kita boleh sebut muslim profesional, seorang hafiz Quran, dan dalam bidang pemakanan pun Saudara Isam kita ni memang pakar, dia memang ada konsultan untuk diet dan sebagainya kan. Macam perempuan kan, contohnya dari muslimah lah, perempuan dan sebagainya, yang kita tengok sekarang berkosmetik kan, kosmetik. Jadi kadang-kadang apabila mereka menjual barangan mereka tuh, terpaksa yang dulunya mungkin kita sebut dalam labu mulai sudah kurang-kurang, kan, make-upnya mulai sudah dulu betul. Haram make-up, terus jaram kan, sekali sudah menjual tuh kan. Iya. 60 inci kan? Jadi komen saya berkenaan itulah, bila macam saya cakap, kata bila perniagaan ni, bila kita memilih perniagaan ni, kita bertembung antara dua, antara keuntungan ataupun keberkatan. Mana yang kita akan dahulukan. Dalam agama kita ambillah yang tengah-tengah. Kalau boleh dua-dua yang paling hebat, maksudnya keberkatan pun paling tinggi dan keuntungan pun paling tinggi. Ini yang kita mau cari. Tapi memang sebenarnya bukan mudah lah, tapi memang tidak mustahil. Jadi sebenarnya bila memilih perniagaan ni ada banyak kan, maksudnya jenis perniagaan ni sangat banyak. Jadi bila bertembung antara keberkatan dengan keuntungan, bagi saya untuk memberikan alasan, kata maksudnya macam aku terpaksa berseksi-seksi untuk aku dapatkan duit, contohan terdapat keuntungan, bagi saya itu ada satu alasan yang tidak akan diterima oleh Allah di hadapan Allah. Sebab apa? Sebab sebenarnya banyak lagi option di luar sana yang tidak perlu kau berseksi pun. Tidak perlu untuk kau berseksi, tidak perlu untuk kau maksudnya macam menjual diri terhadap lelaki, tidak perlu. Contoh, bagi contoh, banyak produk-produk, contoh produk di luar boleh dijual, apa lagi? Boleh menjual secara direct selling. Direct selling ni maksudnya terus contoh berniaga di tepi-tepi jalan. Itu semua pilihan yang boleh, ataupun bekerja di bawah orang juga satu pilihan yang lebih berkat lagi daripada kita terpaksa contoh menjual diri, menjual kecantikan demi duit. Sebenarnya itu satu tipu daya syaitan sebenarnya. Itu sebenarnya memang tidak ada lain. Memang itulah tipu daya syaitan. Dia mau supaya kita maksudnya kau tengok ni, kalau kau jual ni senang kau dapat untung, senang kau kaya. Tapi sebenarnya di akhirat nanti itulah sebenarnya kita punya kerugian, kegagalan kita. Begitulah. Ya betul. Ya, terima kasih. Dan apabila Saudara Syam menyebut tentang, saya teringat dengan
Syekh Hamzah Yusuf, dia pernah cerita ya, waktu dia Syekh Hamzah Yusuf nih ke luar negara bercerita tentang masalah yang dia jumpa. Dia jumpa gadis yang daripada negara lain, cuma berniaga di luar negara juga, di UAE ya, UAE saya nak silap. Syekh Hamzah Yusuf cerita perempuan ini terpaksa jual arak dan sebagainya. Tempatnya tuh sangat teruk, dia punya keluarga apa semua kan. Tapi dalam keadaan tuh kan dia tersepit. Sebetulnya mungkin ini mainan apa semua kan, tersepit Ya. dalam keadaan mau itu dan ini, dan kata si Hamzah Yusuf, dia terpaksa karena sempit betul, susah betul hidup nih kan. Dia terpaksa menggunakan tangan kiri. Sebab memang kita orang Islam kalau kiri ini tidak bagus kan. Tapi itu yang saya tengok Syekh Hamzah Yusufnya ceramah sampai dia inilah teremosi apabila dia mendengar situasi begini. Ini memang yang dialami oleh semua kita, dan tidak terlepas kita di Sabah sebenarnya. Saya pun ada kenalan yang perempuan terpaksa buat, saya sangat kesian macam inilah maksudnya kita punya situasi Ya. dengan cerita apa semua kan. Jadi di sini saudara mungkin kita boleh baca sedikit chatting box, di chat box nih. Adakah ada dua orang. Adakah bankrupt ini antara syarat berjaya? Oke, begitu. Apa dia? Minecraft? Bankrupt. Oh, bankrupt. Oke. Oke, jadi itu soalan pertama. Oke. Bankrupt ni for sure lah, dia bukan syarat utama untuk berjaya kan. For sure. Sebab ada sih orang yang daripada kaya, contohlah dia daripada mak ayah yang kaya contoh, dan dia terus kaya juga. Ada juga yang begitu. Ada juga orang yang tidak pun bankrupt, biasa-biasa saja kan. Kerja biasa-biasa, gaji biasa-biasa, tapi bila dia masuk perniagaan, dia jadi kaya raya pun ada. Tapi maksudnya semua jenis orang ada dalam perniagaan ni, semua jenis. Ada yang daripada kaya pergi jadi papa kedana, ada yang dari papa kedana pergi jadi kaya raya. Begitulah. Tidak semestinya yang bankrupt tu menjadi. Tapi bila bankrupt ni biasanya itulah maksudnya satu pelajaran yang sangat hebat bagi dia. Saya sebenarnya ada juga beberapa kawan yang saya kenal secara peribadi yang memang begitu, memang daripada dia berjaya, kemudian dia bankrupt, kemudian dia berjaya lagi. Ada. Tapi sebab dia punya, bila orang kata pengalaman dia bankruptcy dia, itulah yang membuatkan dia sekarang memang sangat hebat sudah. Memang sebab daripada kesilapan besar tu, dia sudah, orang kata, sudah ambil lesson daripada kegagalan tu untuk dia terus pergi meroket. Itulah. Betul. Maksudnya di cabaran tuh kan. Gitulah. Ya, betul. Sekarang nih ada soalan nih daripada Faizal juga. Faizal nih. Oke, sekarang banyak unsur-unsur syubhat dalam dunia perniagaan. Contoh pertukaran uang asing, forex, dan mata uang digital, cryptocurrency. Yang mana benarnya tidak jelas di mana pusingan duit dan hasil dapatnya. Apakah pandangan saudara dengan hal ini, dan adakah pandangan ulama yang boleh dikongsikan dengan terhadap unsur-unsur ini? Baik. Jadi saya pertama sekali, ramai juga lah kawan saya yang sebenarnya dalam perniagaan ni, cryptocurrency dengan forex. Sebenarnya bagi saya untuk dua ni, ini pendapat peribadi ya. Saya tidak mau melukakan hati siapa-siapa. Pendapat peribadi saya, bila datang satu syubha, yang penting adalah kita takkan syubha ni. Kita pergi satu perkara yang memang sudah jelas. Kita pergi berniaga sesuatu perkara yang jelas. Sebab macam saya cakap tadilah, sebenarnya kita semua di hadapan Allah nanti, kita akan ditanya apa berkenaan kita punya perniagaan kan. Jadi bagi saya, kalau sudah kita was-was perkara tu banyak syubha, kita elakkanlah. Banyak lagi di luar sana option-option yang lain. Janganlah terlalu, orang kata, terlalu maukan keuntungan sampai kita main, boleh juga ni, hantam sajalah. Jangan begitu. Jadi antaranya yang saya boleh cadangkan lah, yang bagi saya antara macam
ulama pakat perkara ni. Ramai juga sekarang sebenarnya yang sudah beralih ke saham, untuk macam mendapatkan income, keuntungan apa semualah. Jadi bagi saya, bila satu perkara yang lebih jelas tentang kehalalan dia, apatah lagi macam orang yang macam menjual produk, contoh macam saya inilah, menjual baju seluar apa semua sekarang, dan kadang-kadang dulu pun saya buat diet konsultasi. Ini perkara ni memang jelas halal. Bila jelas halal, kita tak payahlah lagi fikir pasal yang syubhat tu. Kita cubalah terus dengan yang perkara-perkara yang jelas halalnya, insya-Allah. Okay. Jadi terima kasih. Ada sini saya mendapat chat daripada sahabat yang bertanya, mungkin Saudara Syam sebagai figure ataupun kita punya anak muda yang menceburi dunia perniagaan ini, kalau boleh Saudara Syam boleh menceritakan sepanjang pengalaman 7 tahun ini, apakah cabaran-cabaran yang boleh dikongsikan sebagai pedoman kepada kami yang baru mencuburi perniagaan? Baiklah. Pada pendapat saya, sebab sekarang ni sebenarnya kita kan fik belia kan, fik belia. Yang paling penting tuan-tuan yang mau berniaga tu, niat tu kena betul. Innamal a'malu bin niyat kan. Jadi niat tu paling penting. Maksudnya bila kita berniaga, memang ada kemungkinan kita akan jadi kaya ataupun ada kemungkinan kita akan jadi miskin kan, atau maksudnya rugilah. Tapi paling penting niat tu. Kita mau berniaga sebab apa? Contoh, itu pertama. Kemudian kalau kita sudah kaya, apa niat mau kaya? Kenapa kita mau kaya? Jadi yang paling penting niat dulu. Niat dulu tuan-tuan, tuan-tuan dan siapa-siapalah yang mendengar ni, niat paling penting. Niat kita betul. Sebab dia kejayaan dalam pandangan mata Allah ni, dia bukan datang daripada maksudnya, oh aku kaya, kau paling kaya, kau paling berjaya di hadapan Allah. Tidak. Allah ni dia tengok daripada maksudnya siapa yang paling takwa, siapa yang paling dekat dengan ajaran agama, ajaran Allah SWT yang telah diturunkan dalam Al-Quran kan. Jadi jangan terlalu gairah untuk berniaga saja, kata langgar sajalah macam mana pun asalkan ada untung. Tidak, bukan begitu. Jadi paling penting niat dulu. Sebab bila niat kita betul, Allah tengok usaha kita. Contoh macam usaha satu orang belia mungkin yang baru, contohlah baru berkahwin, baru ada anak contohnya kan. Jadi dia niat untuk berniaga untuk supaya dapat menyarai keluarga pertama. Kemudian dia tidak meminta-minta dengan orang lain, contoh. Kemudian bila ada duit sikit lebih, dia pun bagi pada orang yang memerlukan. Diberikan kepada orang yang memerlukan. Ringan tangan, jadi dermawan. Jadi ini niat yang kalaulah katalah satu masa nanti dia, contoh daripada kaya, dia mungkin kerugian ke apa sikit, tetap Allah lihat usahanya. Jadi di hadapan Allah, dia still berjaya. Walaupun mungkin di pandangan mata dunia dia tidak berjaya, tapi di hadapan Allah dia masih berjaya. Jadi itulah penting sahabat-sahabat, bila kita berniaga ni, bagi saya utamakan dulu keberkatan dan apa yang halal lah. Dan kemudian daripada situ kita tembak. Daripada situ bukan bermaksud kita bila kita macam kita mau keberkatan, kita mau sesuatu yang halal, jadi kita pun biasa-biasa saja. Tidak bermakna begitu. Daripada yang halal tu, daripada yang berkat tu lah kita usaha betul-betul sampai kita kalau boleh jadi memang berduit lah, jadi kaya raya. Supaya apa? Supaya kita banyak membantu lagi orang lain. Dengan niat kita yang betul tadi, membantu. Dengan duit ni banyak kita boleh bantu orang lain. Kita ambil contoh Ustaz Abid Liu kan. Ustaz Abid Liu, dengan kekayaan dia memang kaya, jutawan lah kan. Tengok dia gunakan dia punya kekayaan itu untuk membantu lebih ramai orang lagi. Jadi ini yang sepatutnya ada pada setiap belia kita yang ingin mencubakan bisnes, memutuskan diri dalam bidang bisnes lah. Ini maksudnya antara pengalaman mungkin Saudara Hisham yang pengalaman sudah pasti dalam 7 tahun itu pun saya yakin mesti ada pengalaman-pengalaman yang betul mungkin sebagai kami lah. Yalah. Dari sudut pengalaman saya, terus terang, dari orang kata kalau macam yang terlampau buruk tu
tidaklah maksudnya macam yang sampai contoh macam sampai bankrupt ke apa, tidaklah juga, tidak sampai begitulah, tapi kerugian sikit-sikit tu for sure memang ada. Saya rasa kenapa saya macam alhamdulillah so far lah kan, semoga sampai saya meninggal pun tak begini, yang maksudnya saya dapat orang kata mengelakkan diri daripada kerugian ke ataupun rugi tak apa, maksudnya masalah yang serius adalah memang saya betul-betul saya study bisnes saya. Saya betul-betul study orang kata worst case scenario, apa yang mungkin berlaku di hadapan. Jadi sebelum saya start dulu, sebenarnya sebelum saya keluar daripada universiti sendiri pun, waktu tahun ketiga saya memang saya sudah orang kata apa, saya sudah plan untuk berniaga. Bukan maksudnya saya sudah keluar baru saya mau berniaga, bukan. Saya memang waktu saya third year tu dekat universiti, saya sudah plan apa yang saya akan buat selepas saya habis nanti fourth year, selepas saya sudah orang kata apa, sudah habis degree. Saya memang sudah plan. Even sebelum saya orang kata sebelum saya pergi konvo pun saya sudah berniaga. Jadi bagi saya planning ni dan study your market, maksudnya apa yang bisnes yang kita mau ceburi itu kita study betul-betul. Inilah yang akan mengelakkan masalah-masalah yang besar lah untuk timbul dalam bisnes yang kita ceburi itu. Begitulah. Okay, alhamdulillah, mudah-mudahan Saudara Syam pun teruslah kan, dia pun tidak mau juga ada masalah-masalah besar. Lagi bagus, tidak ada masalah, begitu. Jadi macam sekarang disebut dalam kita punya seminar ini, ramai juga sebenarnya kawan-kawan kita yang bandel, yang tukang-tukang bandel. Yang malam-malam live, saya tengok live Facebook kan, menjual segala macam itu. Itulah kita punya ini kan sekarang. Jadi mungkin sedikit juga mungkin daripada Saudara Syam untuk pengetahuan juga dalam meet kita nih. Saya lihat ramai student ataupun graduate lah, yang graduate kan. Jadi mungkin Saudara Syam mungkin boleh bagi sedikit nasihat dan sebagainya. Macam mana kita mau untuk survive selepas ni lah, lebih-lebih dalam keadaan sekarang. Bagi saya sekarang terus terang sebenarnya bila kita kata kita tidak boleh buat bisnes itu hanyalah alasan sebenarnya. Bagi memandangkan kita yang sudah di tahun 2021 dengan kecanggihan teknologi dan internet, bagi saya alasan itu tidak munasabah untuk kata macam saya tidak bolehlah berbisnes, tidak munasabah. Bagi contoh macam saya berniaga online. Saya berniaga online pun tidak perlu pergi mana-mana, tidak perlu ni, banyak perkara yang tidak perlu pun kita buat, tapi sebabkan ada online dan internet ni, kecanggihan teknologi, semua di hujung jari. Contoh info-info yang kita perlukan, apa lagi untuk kita macam marketkan kita punya produk, medium yang ada. Contohnya paling senang tu lah, maksudnya orang panggil flipper. Flip ni maksudnya ada barang, kita jumpa barang, kita jual balik tu barang. Itu bagi saya itulah paling simple lah tu, bisnes paling simple. Letak dalam medium carousel, contoh Instagram, contoh Facebook. Kita letak di situ, itu pun sudah salah satu kita punya perniagaan. Macam saya cakap daripada awal tadi, start dulu. Sahabat-sahabat, start dulu. Perniagaan ni yang paling penting, kita start dulu. Jangan bertunggu, jangan tunggu, jangan tunggu lah, apalah, tunggu banyak duit lah, ataupun banyak lagi belum tahu ke, tidak. Start saja dulu. InsyaAllah bila kita start, kita akan slow, kita akan kita akan tengok di mana kesilapan kita perbaiki kesilapan kita selepas kita sudah start tu, insyaAllah. Okay, terima kasih kepada Saudara Syam. Jadi para peserta sekalian, sekiranya ada ingin bersuara ataupun menyoal pun boleh teruskan. Kita boleh masuk terus tanpa beritahu. Okay? Untuk kita mungkin manfaatkanlah masa yang ada ni untuk bersama-sama. Mungkin sahabat-sahabat kita yang daripada bandel dan segala bagai untuk teruskan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Waalaikumsalam. Dengar ada? Saya Muhammad Hasif daripada Al-Astakda, pelajar di Syams baru tahun 1. Jadinya lepas saya dengar pencerahan daripada Saudara Tuan Hisham mengenai bisnes ni,
Saya tertanya-tanya, mungkin soalan ini lazim lah pelajar-pelajar sendiri yang tanyakan. Bagi saya yang bukan bukannya bidang perniagaan, ingin menceburi perniagaan di luar pengajian saja, pengajian Islam, mahu mulakan tu agak apa? Agak-agak sebab kata mana yang perlu, sepatutnya memang ilmu perlu difokuskan kan. Tapi dalam masa yang sama perlu ada pendapatan sampingan. Jadinya agak perancangan tu agak tidak tahu macam mana nak mulakan. Faham tak maksud saya? Minta maaf agak ni. Agak soalan saya agak Maksudnya tidak tahu tu boleh ulang. Saya kata berapa persen yang patut saya fokuskan untuk mulakan perniagaan. Sepatutnya ilmu ni memang kena lebih ataupun 100% yang patut diutamakan. Tapi dalam masa sama memerlukan pendapatan sampingan, berapa persen yang perlu difokuskan dan bagaimana nak mulakan. Itu sahaja. Baik. Saya boleh jawab kan terus? Jadi bila dalam kehidupan universiti ni sebenarnya terlalu banyak orang kata option untuk kita berniaga. Contoh paling senang adalah menjual di universiti lah, menjual makanan. Sebenarnya ada waktu sekolah menengah dulu, ada kawan saya ni, dia selalu bawa makanan, dia pergi ketuk setiap bilik, dia pergi masuk setiap bilik jual makanan tu. Direct selling lah. Saya memang confirm ada duit. Walaupun dia buat tu sekejap saja, maksudnya dia round satu asrama tu mungkin dalam 1 jam lebih kurang begitu, sudah berapa dia boleh dapat. Ataupun ada lagi orang yang dia tinggalkan terus dia punya perangai. Saya dulu sebenarnya di UIA pun saya ada buat juga tu. Saya jual mi sedap dengan madu stick, adalah saya jual gitu. Jadi dia tidak perlu, maksudnya tidak perlu masa kita pun, tidak perlu masa kita sangat. Antara kita 1 jam 2 jam saja begitu, ataupun kita letak saja tu kita punya produk tu untuk orang jual, untuk orang beli. Ataupun banyak lagi cara lah sebenarnya bila kita, tapi memang bila dalam study, for sure study kita nombor 1 dulu. Bila alhamdulillah kita punya kita punya pembelajaran tu okey, pelajaran kita okey, maksudnya alhamdulillah kita punya orang kata GPA kita pun okey apa semua, then baru kita boleh ada pendapatan sampingan. Ada juga tiada masalah juga untuk bekerja. Ada orang yang dia boleh, maksudnya dia lepas kelas tu dia pergi kerja buat kerja sampingan. Itu pun tiada masalah, sebab dia punya poin utama adalah more income kan. Poin utama dia adalah more income. Jadi tidak bermaksud hanyalah sekadar berniaga saja. Boleh juga pergi bekerja ke, tidak kisah. Dia tengok dia sangat subjektif perkara ni. Tapi alhamdulillah kita punya saudara kita ni memang ada niat untuk maksudnya dia mau cuba. Jadi macam cakap, cuba saja. Apa-apa yang ada tu, apa-apa yang terfikir di dalam dalam otak kita ni, apa yang kita buat tu, kita buat saja dulu. Kita buat dulu. InsyaAllah nanti kita akan tahu di mana kesilapan kita dan kita boleh betulkan, insyaAllah. InsyaAllah, terima kasih. Sama-sama, insyaAllah. Jadi mungkin di chat box ni mungkin satu soalan last lah mungkin pada kita studio sini, dan sekaligus mungkin saudara Isyam boleh rumuskan lah perbincangan kita pada petang ni secara singkat untuk kita slot seterusnya, yaitu soalannya bagaimana untuk atasi rasa malu ataupun insecure dalam berniaga. Okay, silakan. Baik, sebenarnya bila malu ni, dia memang saya faham kita ni sebagai manusia kita ada orang kata sifat-sifat yang tersendiri. Ada orang yang malu. Macam saya sendiri mungkin saya boleh kata saya ni tidak malu sangatlah bila berkenaan suatu perkara yang saya minat, contohnya. Ada pula orang kadang-kadang dia malas. Saya tertarik dengan saya terbaca lah satu artikel, saya sudah lupa di mana saya terbaca tu, tapi dia kata sebenarnya kamu bukan malas, tapi kamu sebenarnya itu perkara tu kamu tidak minat perkara tu. That's why kamu malas. Sebenarnya jadi bila kita dapat satu perkara kadang-kadang contoh macam yang tadi itu, dia malu beritahu kan. Ada je orang contoh dia malu, dia malu untuk bertanya, tapi dia pandai menulis, contohnya menulis karangan ke apakah artikel ke,
itu pun boleh dijadikan perniagaan. Ada pula orang dia tak pandai bercakap, dia tidak ramah, tidak pandai bercakap contohnya, tapi dia pandai ambil gambar. Dia boleh berniaga dengan cameraman, ataupun ada orang boleh buat editing video. Ada dia begitu, macam maksudnya tidak semestinya orang yang berniaga ni dia pandai bercakap, tidak semestinya pun. Bahkan saya boleh kata majoriti daripada businessman tidak pandai pun bercakap. Maksudnya mungkin tidak bercakap, maksudnya dia kalau macam dijemput ke, saya kenal ramai kawan saya yang berjaya dalam perniagaan ni, tapi memang tidak pandai cakap. Maksudnya tidak pandai cakap di hadapan orang lah, begitu kan. Tapi tidak semestinya dia tidak boleh berjaya, still boleh berjaya. Jadi sebagai rumusan lah kan, sebab kita dalam 5 minit lagi lebih kurang begini kan. Sebagai rumusan bagi saya dalam perniagaan, alhamdulillah bagi saya semakin ke hadapan kita punya orang kata semakin ramai orang yang berminat dalam perniagaan, which is a good thing. Sebab bila berniaga ni yang saya paling suka adalah kita ada masa sendiri. Ada masa sendiri untuk melakukan perkara yang kita maulah. Dan secara peribadi saya sendiri sebelum dululah waktu saya third year lagi tu kan, yang saya sudah plan saya mau berniaga tu, sebenarnya situ pun saya sudah tahu, kalau saya berniaga barulah saya boleh, orang kata saya ada masa untuk buat perkara-perkara ni. Sebab saya ada minat yang lain juga. Contohnya saya minat untuk bersukan kan. Contohnya saya minat untuk orang kata pergi dengar kuliah-kuliah ustaz-ustaz kita. Jadi ini perlukan masa. Jadi bila itu yang saya niatkan, ya Allah permudahkan aku untuk berbisnes, pemudahkan bisnes aku ni supaya aku boleh dapat tu. Contoh, boleh datang pergi masjid 5 waktu, dengan boleh tiada terkejar-kejar. Jadi ini semua datang, kalau bagi saya, dalam planning saya tu adalah bila saya berbisnes, bila saya berniaga. Jadi bila alhamdulillah kita dengan niat yang betul, nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan bantu kita lah, insya-Allah. Jadi sebagai rumusan sebenarnya macam saya cakap tadilah, dalam perniagaan ni jangan terlalu gairah juga. Maksudnya semua perkara pun kita akan langgar demi keuntungan. Ini yang bagi saya ramai yang tidak orang kata tidak pentingkan lah dalam bukan pentingkan, mungkin terlepas pandang ke apalah dalam perniagaan ni, di mana sebenarnya keuntungan ni bukan segala-galanya. Kita yang paling penting ni kita pertama sekali kita mau orang kata menyara keluarga kita supaya kita tidak minta-minta, supaya kita tidak meminta-minta dengan orang lain. Ini penting. Kemudian bila kita ada lebih, barulah kita start untuk membantu orang lain, bantu yang lebih memerlukan. Kemudian janganlah elakkanlah daripada bad marketing ni, maksudnya yang demi duit sanggup untuk buat perkara yang tidak dibenarkan oleh Allah, oleh Rasul. Dan kemudian disebabkan perniagaan terlalu sangat semangat nak duit ni, sampai solat pun terabai contohnya. Apa lagi, kawan-kawan kita pun semakin ke arah kawan-kawan yang mungkin sedikit yang tidak bukan tidaklah macam mungkin terlepas pandang berkenaan agama kan. Jadi kita berniaga, alhamdulillah kita ada semangat untuk berniaga, tapi dalam masa yang sama kalau boleh kita dekatkan perniagaan kita ni dengan keberkatan. InsyaAllah bila berkat ni, insyaAllah tuan-tuan, sahabat-sahabat, kita akan ada ketenangan. Walaupun kita tidak kaya pun, contohnya kita berniaga biasa-biasa saja pun, tapi disebabkan kita tahu kita memegang kan agama Allah, dan kita kita memegang agama Allah, maka Allah SWT akan datangkan ketenangan dalam kehidupan kita. Bahkan Rasulullah SAW sendiri dalam hadis bagi tahu nanti yang peniaga yang jujur ni dia akan dibangkitkan bersama dengan para syuhada kan. Jadi ini sebenarnya sangat dimuliakan, sangat memuliakan. Tapi itulah bila kita berniaga ni kita tidak kita meninggalkan ataupun kita sampai lalai, inilah yang kita mau elakkanlah. Jangan terlalu gairah dengan nak berniaga sampai kita melalaikan keberkatan tu. Kita terlepas pandang dengan keberkatan. Niatlah yang betul.
niat yang betul. Walaupun dia tidak semestinya kita perlu kaya dan berniaga, oh kita mau kaya barulah kita pergi membantu orang. Tidak begitu. Bahkan orang yang sentiasa sedekah ni dia tidak akan, Rasulullah beritahu, dia tidak akan miskin. Orang yang bersedekah ni tidak akan miskin. Jadi tidak perlu kita tunggu kita kaya baru kita mau sedekah, tidak perlu kita tunggu kita ada banyak duit baru kita membantu orang lain. Tidak. Kita ada sikit, kita bagi sedikit. Kita ada banyak, kita bagi banyak, insya-Allah. Jadi sebagai rumusannya, semoga Allah SWT memudahkan kita lah. Saya terlebih kepada saya dan semua orang yang ingin mencubakan di dalam bidang bisnes, terutama kepada belia kita, insya-Allah. Amin. Terima kasih kepada saudara Hisham Lois atas kongsian yang santai dan juga bermanfaat untuk kita semua sebagai pedoman dan juga kita punya nasihat ikutan kita insya-Allah untuk ke arah hadapan lagi. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada saudara Hisham Lois atas kongsian yang begitu santai dan mantap, tapi sampai, bilang santai tapi sampai.